Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM akan menunggu sehingga tamat Piala Dunia 2018 sebelum melaksanakan penggunaan sistem teknologi video bantuan pengadil VAR dalam saingan Liga Malaysia. Setiausaha Agung FAM Dato' Hamidin Mohamad Amin berkata, ia bertujuan mendapatkan penilaian serta laporan terperinci daripada Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA dan Konfederasi Bola Sepak Asia AFC mengenai keberkesanan penggunaan sistem tersebut. Setelah berbincang dengan Tunku Presiden Tunku Ismail Sultan Ibrahim bersama jawatan kuasa pengadil, FAM akan menunggu selepas Piala Dunia 2018 untuk melihat dan mendapatkan maklum balas daripada FIFA serta AFC. Sekiranya maklum balas diterima positif dan menyenangkan semua pihak serta dapat menaikkan lagi taraf mutu pengadilan di Malaysia, FAM mungkin akan melaksanakan sebelum ini FAM merancang memperkenal sistem VAR pada saingan Liga Super 2018 dengan menjadikan aksi separuh akhir dan final Piala Malaysia 2017 sebagai medan untuk menguji keberkesanan teknologi berkenaan.